black. Gray. Yellow. Sky blue. Red. Black. Gray. Yellow. Orange. Red. Sky.
gray. Black. Yellow. Red. Sky blue. White. Black. Gray.
brown. Yellow. Red. Sky blue. Blue. Gray. Black. Red. Brown.
Yellow. Guy blue. Orange. Black. Yellow. Thank you.
Red. Sky blue. Black. Gray. Green. Brown. Cyan. Red. Blue. Black.
gray. Green. Red. Brown. Yellow. Sky blue. Black. Brown.
yellow. Sky blue. Pink. Red. Yellow. Blue. Orange. Black. Purple. Green. Gray. Thank you.
Red. Gray. Green. Blue. Pink. Sky blue. Yellow. Black. Orange. Gray. Black. Yellow. Blue. Sky blue. Red. Pink. White. Thank you.
Green. Black. Gray. Blue. Yellow. Orange. Light blue. Purple. Red. White.
gray. Black. Sky blue. Green. Blue. Yellow. Pink. Red. Gray. Black. Purple. Red. Orange. Pink. Yellow. Sky blue. White.
gray. Black. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Sky blue. Red. Cyan. Gray. Black. Cyan.
cyan. Green. Blue. Orange. Sky blue. Red. Yellow. Black. Gray. Green. Red. Brown. Yellow. Sky blue. Thank you.
sky blue. Orange. Red. Sky blue. Blue. Thank you.
Gray. Gray. Green. Blue. Pink. Sky blue. Yellow. Black. Orange. Orange. Thank you.
away! White! Gray. Black. Sky blue. Green. Blue. Yellow. Pink. Red. Yellow. Red. Sky blue. Blue. Thank you.
gray. Orange. Light blue. Purple. Red. White. Gray. Black. Sky blue. Green. Blue. Black. Red. Brown. Yellow.
Orange. Black. Gray. White. Thank you.
gray. Black. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Sky blue. Red. Yellow. Brown. Sky blue. Red. Black. Gray. Red.
brown. Yellow. Sky blue. Black. Gray. Brown.
Yellow. Blue.